Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Irfan Jumat bin Hishamuddin Budin Jumat. Nombor metrik 054527 dan hari ini saya akan membincangkan tentang Tarikat Qadiriyah Hamidiyah. Jadi pengenalannya, tarikat ini kita bermula dengan tarikat. Tarikat itu apa? Tarikat adalah jalan yang menyampaikan seseorang kepada darjat ihsan. Ihsan yang ini melakukan ibadat kepada Allah dalam satu keadaan. Dan suasana ketika hati dapat berasa dan menyaksikan hakikat wujudnya Allah, keagungan dan kesempurnaannya. Tentulah, tarikat atau tasawuf itu mengandungi ketiga-tiga pokok ilmu Islam yang penting iaitu Tauhid, Fiqah dan Tasawuf. Seterusnya, Sejarah Tarikat Qadiriyah. Jadi, Tarikat Qadiriyah ini diasaskan oleh Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani. Ataupun nama-nama gelarannya Kutub Al-Auliyah, Sahib Al-Karamah dan Sultan Al-Auliyah. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani dilahirkan pada tahun 470 Hijrah di Jilan, Iraq dan meninggal di Baghdad pada tahun 561 Hijrah. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani juga seorang ulama sunni yang hebat yang sekolahnya Hambali, yakni mazhabnya cukup produktif dan dia telah menulis beberapa karya. Salah satunya berjudul Al-Gunyah li Talibi Tariqil Haq. Syekh Abdul Qadir ni aa, memimpin madrasah dan ribatnya di Baghdad. Aa, jadi selepas kematiannya anaknya iaitu Syekh aa, Abdul Wahab meninggal aa, dan selepas Abdul Wahab meninggal sehingga kepemimpinan diteruskan oleh anaknya Abdul Salam. Madrasah dan ribat tempat atau pondok para sufi dari generasi ke generasi aa, tetap berada di bawah aa, penjagaan keturunan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Jadi, benda ni berlangsung lah uh, sehinggalah kehancuran Kota Baghdad oleh serangan ganas tentera Mongol. Uh, itu sebab sedikit lah. Kemudian, kisah kekeramatan Syekh Abdul Qadir. Kekeramatan Syekh Abdul Qadir sebenarnya telah terlihat sejak beliau masih bayi. Abdul Qadir tidak mahu menyusukan, disusukan oleh ibunya pada bulan Ramadan. Bahkan dikatakan... Uh, bahawa orang tahu tentang awal Ramadan ketika Abdul Qadir Al-Jailani tidak lagi ingin menyusu pada waktu siang. Ini sebab sedikit mengenai kekeramatan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Dan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani juga adalah tokoh terkemuka di bidang tasawuf. Dan pada masa yang sama, beliau adalah pengasas tarikat Qadiriyah. Kemudian uh, sumbangan. Apa sumbangan yang paling besar sekali Syekh Abdul Qadir Al-Jailani dalam tarikat? Yang pertamanya, dia adalah orang yang mengasaskan tarikat Qadiriyah. Kemudian Syekh Abdul Qadir yang pertama membangunkan gerakan kerohanian bersifat besar dan teratur dengan baik. Sebelum ni, uh, pendidikan kerohanian Islam ni bersifat individual dan tidak berstruktur. Kemudian kita nak ceritakan bagaimana pengaruh tarikat Qadiriyah di Nusantara ni. Pengaruh di Melaka. Okey, menurut Cairo Azhar, berdasarkan karya sejarah klasik, kumpulan terawal pendakwah yang tiba di rantau ini kebanyakannya berpegang kepada aliran tarikat dan tasawuf. Kemudian, menurut tiga orang tokoh iaitu Abu Hassan, uh, Al-Atas iaitu Said Nakui Al-Atas serta Wan Muhammad Sogir. Pengislaman orang Melayu ni di rantau, dia bersangat berkait rapat dengan tarikat Qadiriyah dan tarikat Alawiyah. Jadi, tokoh utama yang kita kaitkan ini ialah Syekh Abdul Qadir, Syekh Abdullah Al-Yamani iaitu murid kepada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani daripada Tarikat Qadiriyah. Jadi, aa, seterusnya ajaran ini dia dikembangkanlah di Aceh, apa, Sumatera oleh Syekh Abdul Arif, Syekh Abdullah Arif manakala Syekh Maulana Abdul Aziz dari Jeddah yang juga mengembangkan ajaran ini di Melaka dan kawasan sekitarnya. Ha, itu di Melaka. Kemudian, di Nusantara selainnya adalah di Banten. Syekh Abdul Karim dari Banten adalah pelajar kegemaran Syekh Khatib Sambas yang tinggal di Mekah. Beliau adalah sarjana paling berperanan dalam penyebaran Tarikat Qadiriyah. Setelah kembali ke Indonesia, murid Sambas dari Jawa dan Madura menyebarkan Tarikat Qadiriyah. Ha, Murid-muridnya lah. Kemudian, perkembangan Tarikat di Banten dimulakan dengan sokongan Kesultanan Banten dan orang-orang mempunyai tahap keagamaan yang tinggi. Jadi orang Banten ni digunakan pengaruh tarikat ini kepada masyarakat Banten terutamanya untuk apa? Untuk memberontak menentang penjajahan Belanda. Jadi dari sini tarikat Qadiriyah berkembang pesatlah di Banten. kemudian kita nak ceritakan bagaimana aspek praktikal dalam tarikat Qadiriyah. Jadi fasa pertama dimulakan dengan satu kali pertemuan. Fasa ini memiliki beberapa peringkat. Ha, jadi uh, pertemuan pertama ni adalah antara murid dan syekh. Kemudian syekh menyampaikan wasiat dalam bentuk nasihat. Kemudian adanya baiah ha, pada pertemuan pertama. Kemudian syekh akan mendoakan dan akan diberi segelas minuman ha, minuman yang dibacakan ayat Quran. Kemudian fasa kedua, fasa kedua pula pelajar memasuki tahap perjalanan menuju Allah dengan bantuan syekh. Ha, ini lagi panggil sebagai salib. Ha, pada masa itu, dia sah menjadi sebahagian dari syekh. Ha, kemudian, kalau dia dah selesai dan sampai kepada tahap syekh pula, maka syekh dia akan menutup penganugerahan tu dengan membaca doa. Seterusnya, amalan zikir tarikat Qadiriyah. Jadi, antara amalan kerohanian yang diterapkan oleh tarikat Qadiriyah adalah zikir terdapat beberapa zikir iaitu zikir yang terdiri dari satu, dua, tiga dan empat gerakan. Kemudian zikir la ilaha illallah. Kegiatan zikir dengan mengucapkan kalimah la ilaha illallah mensyaratkan supaya berlakunya penempuan penuh antara ucapan tindakan dan seluruh anggota badan untuk berkomunikasi secara koheren dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini menunjukkan bahawa manusia dapat wujud jika mereka bersatu antara jasad dan roh, jiwa dan raga. Apa yang dimaksudkan dengan manusia dapat wujud? Jika kita menyebut la ilaha illallah, itu menunjukkan kewujudan Allah. Tapi untuk menunjukkan kewujudan kita, maka kita perlu merasai kehidupan kita ni. Sebab itu kita perlu melibatkan seluruh anggota badan kita dalam berzikir la ilaha illallah. Uh, bukan erti bertakabur tapi dalam erti kita mewujudkan diri kita bahawa diri kita orang yang tidak berupaya, yang tiada kuasa melainkan Allah. Kemudian, amalan lain dalam tarikat Qadiriyah. Ha, ini amalan lain adalah berkhulwat. Berkhulwat ni adalah keharusannya kepada setiap mana-mana tarikat pun ada berkhulwat. Kemudian ini amalan khusus solat Qadiriyah. Ha, yang ini dibincangkan sendiri dalam buku Syekh ha, Hizib Moh. Taubat, zuhud, tawakal, syukur, rida dan jujur ini semua uh, adalah amalan batiniah, ya. eh batin-batin kita. Aa, dan Syekh sangat menekankan pada tauhid dan akhlak itu puji. Aa, pada Syekh tauhid itu juga adalah tunjang sebelum kita bertarikat. Aa, ini temu bual saya dengan seorang ikhwan Tarikat Qadiriyah. Kemudian soalan saya, bagaimanakah dia berbaikah? Jadi pertamanya aa, dia akan diminta untuk menunaikan solat sunat hajat sebanyak dua rakaat secara bersendirian. Kemudian, dia akan solat sunat taubat bersama guru dan guru tersebut akan imamkan solat tersebut. Kemudian, uh, mereka akan sama-sama membaca wirid tapi dipimpin oleh guru uh, iaitu tahlilah wirid tersebut. Dan akhir sekali, akan ada sesi bersalaman iaitu menandakan bahawa guru tersebut telah menerima secara rasmi murid tersebut uh, ke dalam tarikat tu. Kemudian soalan saya, bagaimanakah cara untuk menarik golongan muda untuk bertarikat? Ha, dan jawapannya, pada pendapat saya, dengan mendalami tasawuf, maka ia akan mendorong terbukanya hati untuk bertarikat iaitu berguru dengan guru yang mursyid. Ha, ini menunjukkan bahawa uh, orang yang disoal ni sebelum dia menyertai tarikat, dia telah mendalami tasawuf iaitu ilmu-ilmu tasawuf terlebih dahulu melalui kitab-kitab pengajian tasawuf. Jadi itu saja daripada saya. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.